Hai, assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi ni kita ke office GDEC. Pick up. T-shirt dah sampai. T-shirt. Okey, kita tengok ah. T-shirt semboyan. Terpaksa pick up dekat office dia, Saipo. Sebab runner tak masuk dalam. Office GDEC. Ini dia. Semboyan. Semboyan Malaysia. Dia ada 5 color. Hitam, putih, merah, merun, hijau. Tapi kita pilih warna hitam. Tengok ah. Okey, ni design depan dia. Smart. Logo dia smart. Design dia smart. Ini design belakang. Tengok. Dekat lengan pun ada. Dekat lengan kanan, dekat lengan kiri. Okey. Dapatkan yang ori. Pastikan dapatkan yang ori. Ada isu kan? Tetap rompak punya kopi. Okey ah. Beri tanda support. Semboyan fisabilillah. Fight for justice. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.